Bayangkan kau bangun pagi, ambil obat demam dari laci, telan, dan pergi kerja. Tapi pernahkah kau terfikir, bahan dalam tablet kecil itu datang dari mana? Sebab jawabannya mungkin akan mengejutkan kau. Dan kalau kau pikir Indonesia masih jauh ketinggalan dalam industri ini, tunggu dulu. Apa yang berlaku di Cikarang baru-baru ini akan buat kau pikir semula segala-galanya. Kalau kau tengah dengar video ini sekarang, tolong bantu aku buktikan sesuatu. Kawan aku dari Johor cakap, buat apa kau buat video pasal Indonesia, orang kita tak kisah pun. Tapi aku percaya cerita macam ni perlu didengar. Kalau kau rasa konten macam ni penting, subscribe sekarang dan tunjukkan yang penonton Malaysia pun kisah pasal rantau kita sendiri. Assalamualaikum dan selamat datang semula. Oke, jadi mari kita mulakan dengan fakta yang ramai tak tahu. Indonesia selama ini memang dikenali sebagai pengeluar bahan mentah, kelapa sawit, batu bara, nikel. Tapi bahan aktif farmaseutical, bahan kimia yang jadi teras dalam obat-obatan, itu selalu jadi titik lemah mereka. Selama berdekad-dekad, Indonesia terpaksa import hampir 90% bahan aktif farmaseutical mereka dari luar negara. Kebanyakannya dari Cina dan India. Dan memang ada yang ejek. Bukan saja Malaysia, tapi ramai pihak dalam industri global yang kata Indonesia tak akan mampu bina industri bahan baku obat sendiri. Terlalu mahal, terlalu kompleks, teknologinya pun tak ada. Tapi, here's the thing, mereka salah. Pada tahun 2022, satu kilang besar mula beroperasi di Cikarang, kawasan perindustrian di Bekasi, Jawa Barat. Nama syarikatnya adalah PT Kimia Farma. Bukan syarikat baru. Ini syarikat farmasi milik negara yang sudah berdiri sejak zaman Belanda lagi. Asalnya bernama NV Chemicalian Handel Rathkamp NM. Diasaskan pada 1817. Lebih 200 tahun dalam industri ini. Jadi bila mereka kata mereka serius nak bina kapasiti bahan baku sendiri, kau kena ambil serius. Kilang di Cikarang ini bukan sekadar kilang biasa. Ini adalah kemudahan pengeluaran bahan aktif farmaceutical, atau dalam bahasa teknikalnya, Active Pharmaceutical Ingredients API, yang direka khusus untuk mengurangkan kebergantungan Indonesia pada import luar. Kilang ini mampu menghasilkan bahan asas untuk pelbagai jenis obat, termasuk antibiotik, obat untuk penyakit kronik, dan suplemen kesehatan. Sekarang kau mungkin bertanya, kenapa ini penting untuk kita di Malaysia? Sebab kita pun ada masalah yang sama. Malaysia mengimport lebih 80% bahan aktif farmaseutical kita. Setiap kali ada gangguan rantaian bekalan global, macam yang berlaku semasa COVID-19, harga obat naik, bekalan jadi tak menentu, dan hospital kita mula risau. Kau ingat masa awal-awal pandemi, ada obat tertentu yang tiba-tiba susah nak dapat? Itu bukan kebetulan. Itu akibat kebergantungan yang terlalu dalam pada sumber luar. Indonesia nampak masalah yang sama. Dan mereka pilih untuk buat sesuatu tentangnya. Pelaburan untuk kilang Cikarang ini tidak kecil. Kerajaan Indonesia melalui Kementerian Kesehatan dan Kimia Farma melabur lebih dari 1 triliun rupiah dalam lingkungan 300 juta ringgit Malaysia untuk fasa pertama pembangunan kapasiti pengeluaran API dalam negeri. Ini bukan angka main-main, dan ini bukan proyek tunggal. Ia sebahagian daripada plan besar Indonesia yang dinamakan Roadmap Kemandirian Farmasi, satu plan jangka panjang yang bermula serius selepas pandemi COVID-19 menunjukkan betapa berbahayanya bergantung pada rantaian bekalan global yang boleh putus bila-bila masa. Tapi, ini yang lebih menarik. Indonesia bukan sekadar nak bina kilang untuk kegunaan dalam negeri sahaja. Mereka dah mula berfikir lebih jauh dari itu. Dengan populasi lebih 278 juta orang, pasaran domestik mereka sudah cukup besar untuk menjustifikasikan pelaburan berskala besar. Tapi, bila kapasiti pengeluaran melebihi keperluan dalam negeri, mereka akan menjadi pengekspor. Dan siapa yang akan beli? Kemungkinan besar, negara-negara jiran, termasuk Malaysia.
Bayangkan senario ini 10 tahun dari sekarang, obat demam yang kau beli di farmasi mungkin mengandungi bahan aktif yang dihasilkan di Cikarang, Indonesia. Bukan dari Shanghai, bukan dari Mumbai. Dari Cikarang yang jaraknya lebih kurang sama seperti dari KL ke Ipoh, kalau kau ukur dalam konteks rantaian bekalan serantau. Tapi ada yang lebih kompleks dari sekadar membina kilang. Untuk menghasilkan bahan aktif farmasutikal yang berkualiti, kau perlukan 3 perkara. Teknologi yang tepat, tenaga kerja mahir, dan pensijilan antara bangsa. Dan ini yang ramai tak sedar. Indonesia sudah mulai selesaikan ketiga-tiga cabaran ini secara serentak. Dari segi teknologi, Kimia Farma menjalin kerjasama dengan beberapa institusi penyelidikan dalam negeri, termasuk university teknikal di Bandung dan Jakarta. Mereka tidak sekadar beli mesin dari luar dan harap ia berfungsi. Mereka bangunkan keupayaan saintifik tempatan secara berperingkat. Dari segi tenaga kerja, Indonesia ada kelebihan yang ramai orang tersalah nilai. Mereka ada lebih 260 institusi pengajian tinggi yang menghasilkan graduan dalam bidang farmasi, kimia, dan kejuruteraan kimia setiap tahun. Jumlah graduan farmasi Indonesia setiap tahun melebihi 20.000 orang. Bandingkan dengan Malaysia yang menghasilkan dalam lingkungan 3.000 graduan farmasi setahun. Itu bukan kritikan, itu realiti skala. Dan dari segi pensijilan, ini yang paling kritikal. Kilang farmaseutikal yang nak jual produk ke pasaran antara bangsa perlu lulus Audit Good Manufacturing Practice, GMP, yang sangat ketat. Kimia Farma sudah ada fasiliti yang mendapat pensijilan GMP dari Badan Pengawas Obat dan Makanan Indonesia, dan mereka sedang dalam proses mendapatkan pengiktirafan antara bangsa. Remember tadi aku cakap tentang COVID-19 dan gangguan rantaian bekalan? Sekarang sambung balik sini. Semasa pandemi, dunia tiba-tiba sadar betapa rapuhnya sistem bekalan obat global. Cina yang menghasilkan lebih 40% bahan aktif farmaseutikal dunia, mulai utamakan bekalan dalaman mereka. India yang merupakan pengekspor obat generik terbesar dunia juga hadkan ekspor pada peringkat awal. Negara-negara yang selama ini bergantung sepenuhnya pada kedua-dua sumber ini tiba-tiba berada dalam kedudukan yang sangat tertekan. Indonesia melalui pengalaman pahit itu secara langsung. Mereka tidak bisa impor cukup bahan untuk menghasilkan obat yang diperlukan oleh rakyat mereka sendiri. Hospital kehabisan stok obat tertentu. Harga naik secara mendadak. Dan kerajaan Indonesia ketika itu berjanji, ini tidak akan berlaku lagi. Janji itu bertukar menjadi dasar. Dasar itu bertukar menjadi peruntukan budget. Dan peruntukan budget itu bertukar menjadi kilang di Cikarang yang kini beroperasi. Tapi ini yang aku nak kau pikirkan, dan ini adalah soalan yang ramai penganalisis industri pun masih berdebat tentangnya. Apakah bina industri bahan baku obat sendiri itu satu langkah yang bijak dari sudut ekonomi? Atau adakah ia lebih kepada keputusan politik yang didorong oleh sentimen kemandirian nasional? Hujah pihak yang skeptik berbunyi begini, bahan aktif farmaseutikal yang dihasilkan di Cina atau India jauh lebih murah disebabkan skala ekonomi yang sangat besar. Satu kilang API di Shanghai mungkin menghasilkan 100 kali ganda lebih banyak daripada kilang Cikarang dan dengan kos per unit yang jauh lebih rendah. Secara logik, ekonomi murni lebih murah untuk import berbanding bina sendiri. Tapi, hujah pihak yang menyokong langkah Indonesia pula berbunyi begini, murah tapi rapuh itu bukan satu kelebihan. Apa gunanya jimat 20% dalam kos bahan baku kalau dalam masa krisis, kau tak boleh dapat langsung bahan itu pada apa-apa harga sekalipun? Dan honestly, kedua-dua hujah ada kebenarannya. Yang penting sekarang ialah Indonesia sudah membuat pilihan. Mereka pilih untuk membina kapasiti sendiri, walaupun kos awalnya lebih tinggi karena mereka nilai ketahanan jangka panjang lebih dari penjimatan jangka pendek. Ini bukan kali pertama Indonesia buat keputusan macam ini, by the way. Kau mungkin ingat beberapa tahun lalu ketika Indonesia mengejutkan semua orang dengan larangan ekspor biji nikel mentah. Dunia terpegun, pelabur asing marah, harga nikel di pasaran global terganggu. Tapi Indonesia berdegil. Mereka kata, kami nak
proses nikel kami sendiri, bukan sekadar jual bahan mentah dan biarkan orang lain ambil nilai tambah. Dan hasilnya, Indonesia kini menjadi salah satu pengeluar produk nikel yang diproses terbesar di dunia. Kilang-kilang peleburan nikel berdiri di Sulawesi dan Maluku. Pelabur asing yang awalnya marah akhirnya datang juga untuk labur dalam kemudahan pemprosesan di Indonesia, karena mereka tak ada pilihan lain kalau nak akses nikel Indonesia. Strategi yang sama sedang dimainkan semula dalam industri farmasi. Dan sekarang kita sampai ke bagian yang aku rasa paling penting dalam cerita ini. Apa yang Indonesia buat bukan sekadar tentang obat. Ini tentang cara sebuah negara memposisikan dirinya dalam rantaian nilai global. Selama berdekad-dekad, negara-negara membangun seperti Indonesia dan Malaysia telah memainkan peranan sebagai pembekal bahan mentah dan pemasang produk siap. Orang lain yang reka, orang lain yang buat bahan asas. Kita hanya rakit atau tanam atau gali. Indonesia sedang coba keluar dari corak itu. Dalam farmasi, dalam nikel, dalam beberapa sektor lain yang mereka kenal pasti sebagai strategik. Adakah mereka akan berjaya sepenuhnya? Belum tentu. Masih ada banyak cabaran. Soal quality yang konsisten, soal daya saing harga, soal mendapat kepercayaan pasaran antara bangsa. Bina kilang itu satu perkara. Buat kilang itu beroperasi pada tahap quality dunia secara konsisten selama bertahun-tahun, itu cabaran yang lebih besar. Tapi hakikat bahwa kilang itu sudah berdiri, sudah beroperasi, sudah menghasilkan bahan aktif farmaseutikal di dalam negeri Indonesia, itu bukan sesuatu yang boleh diperlekehkan lagi. Jadi next time ada yang kata Indonesia tak mampu bina industri bahan baku obat sendiri, kau udah tahu apa nak jawab. Mereka sudah bina. Di Cikarang. Dan ini baru permulaan. Kalau video ini bagi engkau perspektif baru tentang apa yang sebenarnya sedang berlaku di rantau kita, tekan like sekarang. Bukan untuk aku, tapi supaya lebih ramai orang Malaysia dapat tengok cerita nih. Subscribe kalau kau nak terus ikut perkembangan ekonomi dan industri Indonesia yang jarang diceritakan dalam media arus perdana kita. Dan tinggalkan komen, aku nak tahu, korang rasa Malaysia patut buat benda yang sama dalam industri mana yang kita anggap strategik? Tulis bawah, aku baca semua. Sampai jumpa dalam video seterusnya.